Selamat sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Tajuk utama, tidak mustahil Perdana Menteri dari Sabah dan Sarawak. Berita sepenuhnya, Presiden Parti Solidariti Tanah Airku Star Datuk Seri Dr. Jeffrey Kitingan tidak menolak kemungkinan jawatan Perdana Menteri dan timbalan Perdana Menteri dipilih daripada pemimpin Sabah dan Sarawak. Ia berikutan isu tuntutan mengembalikan semula 35% kerusi Parlimen di Sabah dan Sarawak yang dibincangkan dalam Majlis Khas Perjanjian Malaysia 1963 yang dilihat sebagai peluang untuk kedua jawatan itu boleh disandang oleh pemimpin dari negeri ini. Beliau berkata penambahan kerusi itu menggambarkan perkongsian dalam penubuhan Malaysia, iaitu perkongsian antara tiga wilayah Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Walaupun kita hanya 35% kerusi nanti, ini merupakan satu pengiktirafan bahawa tanpa Sabah dan Sarawak tidak ada Malaysia. Sebab itu, suatu hari nanti Perdana Menteri boleh datang daripada Sabah dan Sarawak, katanya kepada pemberita selepas hadir pada majlis pelancaran Air Asia Ride di sini pada Isnin. Beliau berkata, ketika ditanya berhubung isu tuntutan 35% kerusi Parlimen bagi Sabah dan Sarawak yang dibincangkan dalam mesyuarat kelima MKME63 yang dipenguruskan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob pada Khamis lalu. Dalam perkembangan sama, Timbalan Ketua Menteri Sabah itu turut berpandangan bahawa Suruhanjaya Pilihan Raya SPR harus bersetuju jika 35% itu dikembalikan kepada Sabah. SPR kena akur kepada aspirasi rakyat dan aspirasi politik serta dengan keadaan semasa, sebab ini satu jaminan dan janji bila masa kita adalah rakyat kongsi dan tidak ada satupun wilayah yang boleh menguasai 2/3 daripada kerusi Parlimen. Jadi, itu saya percaya SPR adalah suatu badan yang bijak, yang praktikal dan menerima apa yang patut, maka saya percaya mereka akan setuju, katanya. Dalam perkembangan berkaitan pilihan raya umum ke-15, PRU-15, Jeffrey memberitahu staf sudah mengenal pasti calon yang akan dipertanding. Menurut beliau, turut mengesahkan kerusi yang akan ditandingi staf juga akan ditambah, namun senarai calon belum lagi dihantar kepada Gabungan Rakyat Sabah, yaitu GRS. Sudah pasti, senarai nama belum lagi dihantar, katanya. Ahli Parlimen Keningau itu juga akan mempertahankan kerusi yang disandangnya pada PRU-15 nanti. Beliau bagaimanapun menyerahkan kepada rakyat jika masih mahu memilihnya sebagai wakil rakyat di Parlimen Keningau. Kalau rakyat masih mahu saya akan pertahankan, katanya.